Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai lagi satu program baru saya, yaitu saya akan beri dua perkataan yang hampir sama, tetapi tidak sama, hampir. Dan saya akan membuat perbandingan di antara penggunaan kedua-dua perkataan ini. So, dari sini kamu akan dapat mendalami kosa kata kamu. Dan di samping itu penggunaan grammar, struktur ayat dari latihan. Tengok saja dua perkataan, tetapi saya kembangkan supaya kamu dapat mendalami pengetahuan kamu melalui dua patah perkataan yang saya memberi. Hardly. Bagaimana penggunaan, apakah perbezaan. Jadi dalam kursus ini saya akan memberi dua perkataan atau dua ayat. Kemudian saya bandingkan, saya buat perbezaan. Jadi apabila kamu melihat, kamu akan memahami, kamu akan faham. Oh, rupa-rupanya begini. Dan kamu tidak akan salah menggunakan. Sama ada dalam bidang pertuturan ataupun penulisan. Kedua-duanya penting. Bagaimana kita menggunakan perkataan dan membina perkataan itu dalam ayat dengan struktur, dengan grammar yang betul. Jadi jikalau kamu lihat di papan, kamu akan melihat saya telah menulis dua perkataan. Satunya had, satunya hardly. Jadi saya telah memberi 3 contoh had dan 1 contoh hardly. Kemudian saya bandingkan supaya kamu sangat akan faham. Contohnya we must work hard. Di sini hard artinya rajin, bersungguh-sungguh, bekerja dengan bersungguh-sungguh untuk pelajar sekolah. Kita juga berkata begitu. Kita juga menasihati para pelajar, you must work hard. Kalau kita berkata sedemikian kepada murid sekolah, maka maksud kita belajar dengan tekun, belajar dengan bersungguh-sungguh. Jadi work itu ada penggunaan yang berlainan, tidak semestinya bekerja. Untuk pelajar sekolah, murid sekolah, kita juga cakap you have to work hard. If you want to pass, you have to work hard. Jadi dari sana kita tahu, oh, rupa-rupanya work itu bukan semestinya bekerja. Ya, membawa maksud yang berlainan juga, yaitu belajar dengan tekun, dengan bersungguh-sungguh. Jadi the stone is hard. Di sini hard ialah keras. Batu memang keras. Atau meja, atau dinding, seperti dinding ini, dinding konkrit, memang hard. So the wall is hard, the stone is hard, the table is hard. Permukaan juga keras. Kalau ia dibuat daripada besi ataupun kayu. The questions are hard. Di sini hard membawa erti susah. The questions are hard. I cannot answer them. So di sini hard artinya susah. Sekarang saya ke hardly. Tengok bagaimana saya membina ayat dengan hardly, dan kamu cuba memahami. Hard dan hardly tidak sama. Bukan seperti quiet dan quietly, sama juga senyap. Happy dan happily, sama juga. Gembira. Tetapi hard dan hardly itu langsung tidak sama. Langsung tidak sama. Ada perbezaan yang luas. Okay? So
I was so busy that I hardly ate anything. So kalau kamu tengok hardly, artinya almost not at all. Dalam bahasa Melayu, hardly artinya hampir tidak. I was so busy, saya begitu sibuk sehingga saya hampir tidak makan apa-apa. Hardly ate anything maksudnya boleh dikatakan hampir tidak makan apa-apa. I hardly ate anything. Mungkin ada makan sesuap atau dua sahaja. Hardly ate anything. Okay? So, bolehkah saya cakap I study hardly? Bolehkah tidak? Di mana kita letak hardly? Kita letak hardly di hadapan verb, kata kerja, action, perbuatan. Ini di belakang perbuatan, salah. Ya mesti di hadapan perbuatan. I hardly study, betul. Sebab study ialah kata kerja. Jadi hardly di hadapan kata kerja, verb. So I study hardly memang salah. Tempatnya, susunannya, strukturnya tidak sama. I study hard, betul ke tidak? Betul. Ini sangat biasa kita cakap kan, study hard, I study hard. I hardly study, betul. Tempatnya betul, susunannya betul, strukturnya betul. I hardly study maksudnya apa? Saya hampir tidak belajar, almost none at all. Maksudnya ada belajar pun, jikalau sepatutnya belajar 10 jam, mungkin 10 minit. Hardly study, jarang. Jadi bolehkah saya tanya kamu sekalian, bolehkah kamu cakap I hardly study so I became a doctor? Betul kan tidak? I hardly study or she hardly studied so she became a doctor, a lawyer. Is it possible? Sepatutnya ini kan, I study hard, I studied hard, so now I am a doctor, a lawyer. So hard dan hardly jauh berbeza. Saya rasa jikalau kamu cakap he hardly study so he became a doctor, wow, bagi saya mustahil. Tapi kalau kamu cakap he studied hard and he became a doctor, yes. Okay? Jadi kamu sudah paham, hard dan hardly tidak sama. Okay? Hardly itu jarang sekali. 10% di antara 100%, atau mungkin 1%. Sangat jarang, hampir tidak. Dalam bahasa Inggris almost none, almost zero. That's called hardly. Tapi hard lain. Hard itu keras, hard itu bersungguh-sungguh, hard itu tekun, hard itu susah. Hardly hanya satu artinya hampir tidak. Okay? So that is the difference between hard and hardly. Yang saya mau kamu semua tahu. Okay? Baik, sedikit pengumuman di sini. Seperti kamu tahu, sekarang saya sedang menulis Dr. Lee's Method Grammar Level 2, Dui Bahasa. Level 1 dalam bahasa Inggris, tetapi jangan bimbang sebab level 1 itu saya telah memuat naik setiap soalan, setiap bab dalam buku level 1 dalam YouTube channel saya. Cabaran 38 hari.
di mana setiap soalan dan setiap bab saya membincangkan jawapan dan saya memberi penerangan dalam 3 bahasa. Kamu boleh pilih sama ada kamu mau bahasa Cina, bahasa Inggris atau bahasa Melayu. Pilihlah satu. Jadi setiap bab saya membuat 3 bahasa. Jadi suka hati jikalau kamu ingin menyertai atau mengikuti versi bahasa Inggris, okey, bahasa Cina, okey, bahasa Melayu, okey juga. Semuanya sama. Saya buat penerangan sama hanya dalam 3 bahasa. Okey. Sekarang buku 2 atas permintaan subscriber dan sekarang ada banyak subscriber sudah menjadi pembeli buku saya, sudah menjadi pelajar saya. Ada minta juga lah, bolehkah Dr. Lee menggunakan 2 bahasa, sebab kalau begitu kami rasa mudah untuk memahami. Jadi saya cakap okey, demi subscriber saya okey. So ini dalam 2 bahasa, penerangan sahaja, nota-nota dalam 2 bahasa. Untuk soalan memang saya tidak bolehlah dalam 2 bahasa, sebab kamu mesti buat dalam bahasa Inggeris. This is English grammar exercise. Tapi penerangan boleh. Saya buat 2 bahasa. Jadi mengambil lebih sedikit masa lah. Okey. Dan new online classes yang telah saya membuka bulan Julai, saya telah membuka 2 kelas. Grammar dan lagi 1 kelas make sentence, reading dan grammar. So ada 1 kelas itu reading dan grammar sama-sama, lagi 1 kelas grammar sahaja, itu bulan Julai. Mereka akan tamat kursus pada bulan Oktober, hujung bulan Oktober. Jadi bulan November saya akan melancarkan kursus baru, kelas baru bulan November. Bulan September, pada 6 bulan September saya telah membuka 2 kelas juga. 1 kelas itu membina ayat, make sentences, dan lagi 1 grammar. Speaking. Lagi 1 kelas speaking. Mereka baru saja bermula, jadi bulan November baru habis. Tetapi yang menyertai kursus bulan Julai saya akan berhenti pada bulan Oktober. Jadi bulan November saya start kelas baru. Kamu boleh menyertai, boleh mendaftarkan diri. Dan saya buka dalam cara begini. Ada kelas individu. Maksudnya perseorangan, seorang guru, seorang pelajar. Jadi individu pelajar boleh meminta apa yang dia ingin belajar. Jadi mungkin ingin belajar sesuatu yang berkenaan dengan pekerjaannya, profesionnya, atau pembelajaran di university, college atau sekolah. Kami ikut apa yang kamu ingin belajar, ataupun business English untuk mengembangkan diri dari segi bisnes. Okey, kami boleh mengajar. Kami juga ada kelas kumpulan kecil terhad. Maksudnya saya mendirikan atau kamu sendiri mendirikan kumpulan kecil. Dan terhad maksudnya tidak boleh pelajar lain masuk. Lagi 1 kelas kumpulan besar. Jadi siapa-siapa boleh masuklah. Okey. So terpulang kepada keperluan kamu sendiri. Jadi WhatsApp lah kepada saya 01978782999. WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin daftarkan diri untuk kelas bulan November, tetapi bukan sekarang. Bulan Oktober baru daftar. Sekarang terlampau awal, sekarang baru bulan September. Dan masih ada pelajar, bukan pelajar, pelajar pun boleh lah. Masih ada orang yang
bertanya saya sama ada masih boleh membeli ke tidak buku level 1, sebab ramai di antara yang WhatsApp saya atau Messenger saya atau memberi komen, mereka berasa mereka perlu bermula dari tahap 1 barulah masuk ke tahap 2. Begitu dia tidak akan ketinggalan dan asas mereka akan lebih kukuh sebab sudah membuat latihan-latihan di tahap 1. Saya amat bersetuju. Okey, jadi seperti bayi sebelum berlari mesti berjalan kaki, begitulah. Jadi buku ini mempunyai 38 bab yang paling penting dalam grammar. 38 bab ini akan mengikuti kita dalam setiap tahap sampai ke tahap paling tinggi, tahap 7. Jadi ke 38 bab ini akan ikut seperti present tense, past tense. Kita tidak boleh belajar present tense di tahap 1 kemudian tahap 2 tak payah belajar present tense, tak boleh. Mesti belajar prepositions, kata hubung, conjunctions, tenses, memang tadi saya sudah sebut, articles and the. And the sampai bila-bila pun mesti belajar. Jadi semua sudah ada dalam tahap 1. Jadi apabila kamu sampai ke tahap 2, 38 bab ini ikut. Hanya soalan yang berlainan, lebih mencabar sedikit. Okey? Bagi saya, walaupun seseorang itu sampai ke tahap tertinggi, tahap 7, saya rasa tidak lebih daripada 50 bab. Tidak lebih. Tahap 1 sudah ada 38 bab. Jadi sekarang saya di Johor, kami masih di fasa 1, masih PKPD. Jadi kilang-kilang tidak dibenarkan untuk beroperasi. Sebab itu buku saya tidak boleh dicetak lagi. Buku memang di kilang. Hanya tunggu masa waktu mereka beroperasi, mereka akan cetak. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku saya ini level 1, sila tempa dahulu. Maksudnya WhatsApp kepada saya dulu. Beritahu saya kamu ingin tempa buku ini. Sebab saya cetak mengikut tempahan. Saya tidak cetak lebih sebab saya takut nanti tempa banyak-banyak stok sahaja. Itu tidak betul bagi saya. Jadi siapa tempa, saya cetak untuk dia. Sebab itu jikalau kamu ingin menempa level 1, silalah WhatsApp kepada saya. Jadi WhatsApp kepada saya untuk tempa buku level 1. Daftar belajar online juga WhatsApp, tetapi bulan Oktober baru buat tempahan. Sama ada kamu ingin individu, kumpulan kecil terhad atau kumpulan besar, suka hatilah. Yang mana-mana pun saya okey juga. Okey? Jadi setakat ini sahaja. Saya berharap hari ini kamu telah mempelajari perbezaan antara had dan hadli dan penggunaannya supaya tidak membuat kesalahan semasa bertutur dan semasa menulis bahasa Inggeris. Okey? Silalah beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Saya ucapkan terima kasih dan kita berjumpa lagi.